بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ورزقني فهمة. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar jemaah muslimah kita di Masjid Al-Muttaqin pada pagi ini Saya harap semua dalam keadaan yang sehat sejahtera hendaknya Dan juga sebagaimana biasanya sudah bersedia untuk ikuti sambungan perbincangan kitab kita Iaitu kitab Syarah Sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi Baik pada pagi ini tadi nampaklah ramai teman-teman kita yang dah awal tadi masuk Dengan kita pagi ini Boleh kita lihat siapa? yang bersama dengan kita pada pagi ini. admin sila paparkan. Yang pertama tadi kita ada Widya. Ya, Assalamualaikum Ustazah dan semua yang hadir. Waalaikumsalam warahmatullahi Widia Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Dan sebagaimana biasanya kita ada Kak No di situ, Kak No Kamaria. Assalamualaikum Ustazah, admin dan teman-teman. Selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak No selamat pagi juga Kak No. matahari ya bahangnya pagi ni. lah <guluh> Bahang sangat-sangat kan. tadi nak pakai warna hitam rasa macam panas eh. Tak apalah tukar. Dia pakai warna tekoi je. Eh? Dia nampak dia redup sikit. <guluh> Baik Kak Siti sujar dengan kita pada pagi ni. Assalamualaikum Ustazah dan sahabat semuanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kak Siti. Kak Som juga ada dengan kita. Assalamualaikum Saza, admin dan teman-teman semua. Semoga dalam rahmat dan kasih sayang Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Som. Amin atas doanya. Terima kasih. Uh, Sofia juga ada dengan kita. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saza dan sahabat muslimah semua selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya selamat pagi uh, Kak Sofia. Kak Zah kita Assalamualaikum warahmatullahi Saza selamat pagi Saza. Waalaikumsalam warahmatullahi Kak Zah. Dan ramailah juga ya bersama dengan kita di sini. Kita ada Az, kita ada Kak Johara, Kak Farida, uh, Hajar Siti Sofiah kita, Kak Aisyah. Oh, Kak Mas juga dengan kita yang sentiasa bercacat dengan saya. Uh, morning, morning. Hope you doing good. Alhamdulillah. Mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan. Okey, baik Muslimah. Kita pun tidak mahu membuang masa lagi. Uh, kalau boleh biar kita dapat selesaikan awal juga ya perbincangan pada pagi ini. Cuma sebagaimana biasanya kitab ni dia agak perbincangannya agak sedikit berat ya. Jadi uh, sila siapkan minda anda. <laughs> minda jiwa perasaannya untuk mengikuti perbincangan-perbincangan yang ada dalam kitab ini. Uh, Apa pun saya nak uh, maklumkan eh kita akan skip beberapa muka surat untuk perbincangan pada pagi ini. Uh, kalau minggu lepas kita berhenti di muka surat yang keberapa? Hmm saya tanya minggu lepas kita berhenti minggu lepas saya kuliah sorry sorry, sorry. minggu sebelumnya kita berhenti di muka surat yang ke berapa pada sesi yang lepas okey kita berhenti di muka surat yang ke berapa boleh letakkan di ruangan komen muka surat 366 okey betul aa ah -ah. salam bagi yang menjawab salam ya yeah. 366 kira okay, ramai kata muka surat 366 okey betul pada minggu pada sesi yang lepas ya kita berhenti di muka surat 366 jadi saya nak skip muka surat 367 ni kan di sini uh, sebab kita saya tak nak bincang panjang-panjang sangat tentang uh, maksud uh, Muslim, maksud mukminnya sebab bagi saya beberapa perbincangan yang lepas sudah agak jelas. Cuma di sini ditambahkan lagi pendapat-pendapat lain di kalangan para ulama kita. Kemudian ditambahkan juga perbincangan berkenaan dengan sanat dalam hadis ini. Dengan begitu panjang lebarlah ya. Dan saya tidak mahu membawa perbincangan tentang sanat itu dalam kuliah saya ini kerana agak tidak sesuai ya perbincangannya jika sekiranya dibawa pada kuliah online lah kerana bagi saya kalau nak bincang tentang sanad ni dia cantiknya kalau kita dapat aduduk uh, uh, dapat bincang satu-satu eh, dapat jelaskan uh, ada whiteboard uh, semua lah maknanya dia, dia, dia lagi lagi jelas kalau begitu jadi kalau saya nak cakap seorang-seorang gini kan walaupun saya, saya letak slide di situ saya bimbang mungkin ada yang kurang faham ataupun belum sampai lagi lah ya uh, levelnya untuk baca berkenaan dengan sanad itu apa pun pada pagi ini kita akan terus masuk pada perbincangan hadis yang uh, bermula dari muka surat 374. Okey, boleh muslimah semuanya sila kita lihat muka surat kita 374. Masih lagi kita akan membincangkan tentang uh, syarah hadis uh, kita bernombor 93 hingga 99. Cuma okay, saya dah sebutkan tadi kita akan skip beberapa muka surat dan kita akan terus masuk kepada perbincangan hadis yang bermula dari muka surat 374. Bagaimana okay, semuanya sudah? Okey, dah buka ya muka surat masing-masing 374. Lihat Okay, saya bagi masa lagi dan kerana saya faham ada mungkin di kalangan muslimah kita yang menggunakan kitab PDF jadi perlu cari ya muka surat 374 kita akan mulakan dari perenggan yang kedua. Okey kita akan mulakan dari perenggan yang kedua. Okey Kak, Kak No nampaknya dah bersedia di situ hmm, dengan okey Ustazah. Yes kita okey ya. Baik terus ya. Kita lihat pada perenggan kita yang kedua di situ, terus masuk pada ada pun perkataannya orang yang pertama, iaitu dalam sanat yang kita pelajari ya, pada pada uh, sesi yang pertama untuk hadis kita ini. Sebentar ya. Wajah saya tiada. Sebentar-sebentar ada orang cari mana ustazah tu mengajar tak nampak muka dia ada ah, tu nampak muka saya kecil waktu tu okey boleh saya berada di hujung sini baik ah, jika sekiranya muslimah kita rujuk pada perbincangan kita di sesi yang pertama kita ada ceritakan berkenaan dengan latar belakang hadis yang membincangkan tentang iman Islam iman dan ihsan serta tanda-tanda hari kiamat iaitu datang seorang uh, di kalangan tabi'in ini yang mana dia nak cari di kalangan sahabat Nabi yang boleh menyelesaikan isu yang berlaku di Basra eh, pada waktu itu. Jadi uh, isunya ialah berkenaan dengan orang yang membincangkan uh, isu takdir. Yang mana mereka ini tidak percaya tentang takdir Jadi di sini dia nak cari, dia dengan sahabat dia nak cari uh, Sahabat di kalangan sahabat Nabi yang boleh menyelesaikan Isu yang berlegar-legar eh, dalam pemikiran mereka Jadi kita mulakan perbincangan di sini Perkataan pertama, perkataan orang pertama berbicara tentang takdir jadi kalau rujuk di muka surat kita yang ke kalau yalah nanti mungkin nak cari kan mana satu perkataan ini ya boleh rujuk di muka surat 346 eh jauh eh muka surat 346 yang mana disebutkan a uh, di situ kana awwala man qala fil qadari bil basrah uh, dia sekarang kita nak bincangkan tentang perkataan ini eh kana awwal man qala fil qadari bil basra muka surat 346 jadi perkataan orang pertama berbicara tentang takdir iaitu ialah Ma'bad al-Juhani Ma'bad al-Juhani dalam sanad ini pun dah menyebutkan tentang siapa orang yang membicarakan tentang takdir itu jadi di sini pada perenggan kita di muka surat 374 di perenggan yang kedua di situ dia jelaskan kepada kita maknanya bagi perkataan ini ialah orang yang paling pertama berbicara tentang peniadaan takdir. Jadi Ma'bad al-Juhani ini adalah orang yang pertama di Basra yang membincangkan tentang peniadaan takdir. Maknanya dia kata takdir ini tidak ada. Okey ini pendapat dia. Dia kata takdir ni tak ada. Kita buat apa-apa dia berlaku macam gitu saja. Kita hendak buat gitu begitulah jadi dia. Dia tidak ada kena mengena dengan takdir. Jadi untuk perenggan ini ingin menjelaskan kepada kita bahawa Ma'bad Al-Juhani ini adalah orang yang paling pertama yang mengeluarkan isu ini sebab pada zaman Nabi, zaman para sahabat, Uh, isu tentang takdir ni tak ada. Eh, tak ada orang nak cakap oh takdir ni uh, tak tak relevan lah, tak boleh nak uh, tak boleh nak relate dengan hidup kita lah. Tidak ada di kalangan Muslim pada waktu itu yang membicarakan tentang isu ini. Tapi tiba-tiba si Ma'bad Al-Juhani ini dia mengemukakan ataupun dia membincangkan isu tersebut sehingga isu ini ataupun uh, pendapat beliau menjadi ideologi beberapa kumpulan ya, pada waktu itu sehingga uh, inilah yang menyebabkan uh, uh, perawi ini dia jumpa dengan uh, Umar bin anak kepada Umar bin Khattab iaitu Abdullah ibn Umar untuk bertanya tentang isu tersebut. Uh, kerana apa dia dah orang yang pertama iaitu Ma'bad Al-Juhani ini orang yang pertama men menceritakan tentang peniadaan takdir menyebutkan tentang perkara-perkara uh, yang berbuat bida'ah lah bida'ah tu maksudnya dulu tak ada. Okey pada zaman Nabi, pada zaman sahabat, tak ada pun dibincangkan tentang hal ini. Dia pula create something new tentang religion ini kan yang menyebabkan uh, orang jadi kecoh. Uh, orang jadi uh, tak tentu arah. Eh kenapa dia cakap macam ini kan? Sedangkan Nabi tak pernah ajar kita begitu. Para sahabat pun yang hidup sezaman dengan Nabi tidak pernah menyebutkan bahawa takdir itu tak ada. Jadi di sini kita panggil dia adalah orang yang melakukan bida'ah. Buat sesuatu yang baru dalam agama. Kemudian disebutkan juga di sini dan menyelisihi kebenaran yang dianut oleh ahlu haq. Ahlu haq maksudnya mereka yang berpegang dengan kebenaran. Makanya kita dapat ada tiga perkara yang berlaku di Basrah pada waktu itu yakni Ma'bad Al-Juhani dia mengemukakan satu ideologi yang baru tentang agama iaitu berkenaan dengan peniadaan takdir sehingga dia dilihat sebagai seseorang yang melakukan perkara bid'ah dan juga menyelisihi. Menyelisihi ni maksudnya ialah dia dia seorang je ni kan dengan orang yang ikut pendapat dia ini yang berpegang dengan dengan isu ini ataupun yang yang membicarakan tentang hal ini. Tetapi di kalangan ahlu sunnah wal jamaah yang lain tidak pun ada di kalangan ulama-ulama yang lain ni tidak ada pun yang bersependapat dengan beliau sebab tu kita kata dia menyelisihi ahlu hak iaitu mereka yang berpegang dengan kebenaran. jadi di sini juga dikatakan kepada kita ya pada perenggan itu ada yang mengatakan al-qadar ataupun al-qadar Maknanya dia nak sebut berkenaan dengan sebutan istilah ni Kita nak sebut qad, Qadar ke? Kita nak sebut Qadar Maksudnya dal itu dimatikan ataupun dal itu dibunyikan Dengan baris atas okay. Jadi ada yang menyebut, maknanya di kalangan para ulama Ada yang menyebut dengan sebutan Al-Qadar Ada yang menyebut dengan sebutan Al-Qadar Aa, tak kisahlah mana-mana. Yang penting dua-dua tu okey sahaja. Kerana kalau kita lihat di sini, uh, Ibn Al-Qutaibah uh, telah meriwayatkan keduanya dari Al-Kisai juga dikatakan oleh lainnya. Maknanya kedua-duanya boleh untuk kita sebutkan. Kita nak sebut sebagai uh, Qadar ataupun kita nak sebut sebagai Al-Qadar. Uh, kedua-duanya boleh. Okay, tak ada masalah. Seterusnya, kita lihat di sini. Uh, hak menetapkan adanya takdir. Kalau kita lihat pada perenggan yang berikutnya, okay, uh, Imam An Nawawi dia jelaskan dalam kitab ini, mereka yang berpegang dengan kebenaran, eh, mereka menetapkan adanya takdir. Maknanya kita yang berpegang dengan kebenaran, dengan sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang diikuti oleh para Sahabat eh, dengan apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan itu kita menetapkan bahawa dalam hidup kita ini Allah Subhanahu Wa Taala menetapkan dengan takdir dan kita juga menetapkan sedemikian. Takdir itu wujud. Kerana apa? Baik kita lihat di sini. Hal ini maknanya Allah Subhanahu Wa Taala telah mentakdirkan segala sesuatu sejak dahulu. Hal ini sejak dulu lagi sebelum uh, langit dan bumi diciptakan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebutkan ya, sebelum langit dan bumi ini diciptakan, Allah Subhanahu wa taala sudah menetapkan tentang takdir. Kemudian, maknanya di situ sejak dahulu lagi, sebelum kita hidup lagi ni, Allah Subhanahu wa taala sudah tentukan tentang takdir. Allah juga telah mengetahui. Dengan erti kata yang lain, Allah juga telah mengetahui tentang apa di sini? Uh, apa segala sesuatu yang akan terjadi. Jadi apa yang akan terjadi nanti okay, kita habis kuliah ni kita tak tahu apa yang akan berlaku kan kita tak tahu apa yang akan berlaku pada waktu malam nanti pada keesokan harinya lusa ataupun minggu depan tahun depan 10 tahun akan datang adakah kita tahu kita tak tahu yang kita boleh sekarang inilah merancang Ya Kita rancang untuk keluar nanti Ada jemputan ya. Contoh kan ah, Ni nak dekat Ramadan ni orang ah, nak, ramai nak kahwin kan ah, Jemputan okay. ah, Kemudian kita rancang Oh nanti nak bawa anak kita keluar Pergi jalan-jalan Ataupun kita rancang Oh nanti tak nak keluar Nak duduk rumah je Malah saya panas terik ni Bahang lah malah aku nak keluar Kita rancang begitu Tapi adakah kita pasti Ia akan berlaku sedemikian Semua ini Sebenarnya Mengikut kepada Ahlu haq Iaitu kita ni Ahlu sunnah wal jamaah kita berpegang dengan satu pandangan kita tidak tahu apa yang akan berlaku kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengetahui jika yang itulah berlaku itulah yang kita panggil sebagai ini takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini dipanggil sebagai takdir yang kita tak tahu dan kita mengimani berkenaan dengan takdir itu kerana kita yakin ia berada dalam pengetahuan Allah bukan dalam pengetahuan kita. Maka sebab itu dia kata di sini, segala sesuatu akan terjadi pada waktu-waktu yang telah ditentukan oleh Allah di sisinya. Segala sesuatu akan terjadi mengikut kepada kehendak Allah pada waktu yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentukan dan tetapkan. Ya contoh saya bagi contoh. Kita tak pernah tahu kita meninggal dunia pada waktu bila tapi Allah Maha mengetahui kita meninggal dunia dalam keadaan yang bagaimana pada waktu bila dan pada saat yang keberapa tu Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui sebab itu di sini takdir di, di, difahami sebagai perkara yang Allah Subhanahu wa taala tahu berkenaan dengan waktunya juga bukan setakat tahu Allah tahu berkenaan dengan perinciannya secara detail apa yang akan berlaku kepada kita yang mana kita tidak ketahui. Dan dia kata lagi di sini dan dengan sifat-sifat yang telah ditentukan maknanya dengan perincian-perinciannya yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tentukan. Yang menentukan jadi ataupun tidak, yang menentukan berkenaan dengan waktu-waktunya, yang menentukan berkenaan dengan perinciannya iaitu sifat-sifatnya bukan kita tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang sudah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan sejak dahulu lagi. Jadi kita tak tahu berkenaan dengan takdir ini. Okey, kemudian dia kata segala sesuatu itu akan terjadi sesuai dengan apa yang telah Allah takdirkan. So apa-apa yang berlaku eh, dalam kehidupan kita ini, ia akan berlaku sesuai dengan apa yang telah Allah takdirkan. Contoh kita kahwin dengan siapa, anak kita berapa, nama anak kita apa kan? Mak kita siapa? bolehkah boleh ke kita tentukan siapa mak kita? Kita tak boleh tentukan. Oh, saya tak nak mak ni lah, saya nak mak yang ini. Ah, ada tak ada maknanya ya. Ah. Kalau dah takdirnya kita lahir daripada seorang wanita, yang ini inilah ibu kita. Itu takdirnya begitu. Kita tak boleh memilih siapa siapa mak kita kan? Sebab takdirnya sedemikian, maka Allah Subhanahuwataala tentukan ia sesuai dengan apa yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan untuk diri kita. Kita kerja apa? Sampai bila kita kerja di situ? Kan ataupun kita belajar tentang apa? Adakah kita amalkan apa yang kita pelajari? Semua ini berada dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tidak boleh menafikan tentang pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala itu berkenaan dengan takdir. Isu tersebut tidak pernah dibincangkan oleh Nabi, tidak pernah dibawa oleh kal di kalangan para sahabat, tetapi masalahnya Ma'bad Al-Juhani ini dia mengeluarkan satu statement, satu ideologi yang mana kita dapati bukan dia sahaja yang berpegang dengan pendapat itu tetapi dia berjaya membawa orang lain untuk turut mempercayai ideologi yang dia bawa. Di sini kita boleh fahami begini ya muslimah. Kadang-kadang kita nampak satu ideologi, satu pendapat ia begitu pelik tetapi ia boleh dianuti oleh orang ramai kan kenapa ya orang percaya dia cakap begitu eh, kan kenapa ya orang berpegang dengan pendapat dia kenapa dia ada supporters ada followers kan kenapa dia boleh uh, dia boleh menjadi seseorang yang kita lihat posisinya berada di atas sedangkan dia memiliki pandangan yang menyelisihi daripada ahli sunnah wal jamaah ataupun menyelisihi daripada orang ramai maknanya di sini itulah takdir Allah nampak itulah takdir Allah untuk menetapkan satu isu yang berlaku dulu tak pernah berlaku akhirnya berlaku tetapi yang kita nampak di sini bila berlaku isu ini ia merupakan satu hikmah mengapa saya kata ia hikmah yang kalau dulu pada zaman ini kan makbad al-juhani dan orang-orang yang yang tak nak berpegang dengan pendapat dia mesti uh, rasa tak pernah terfikir berkenaan dengan hikmah ini tapi bila hari ini kita bincangkan berkenaan dengan isu yang dibawa dalam hadis ini kita rasa masya-Allah tabarakallah ya kita pun boleh jadi terfikir dan akhirnya kita pun boleh jadi orang yang berhati-hati supaya apa jua ideologi yang dihadapkan kepada kita yang dibawakan kepada kita kita akan berusaha untuk uh, untuk mencari kebenaran terlebih dahulu sebelum kita menerima sebelum kita pegang kerana kita melihat ia tidak sebagaimana yang dibawa ataupun yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ini hikmahnya mengapa isu ini timbul dan akhirnya kita pada hari ini pun dapat mempelajarinya dan kita pun pada hari ini dapat memikirkan tentang isu-isu tersebut. Baik, seterusnya kita lihat pada perenggan ini. Dikatakan bahawa berkenaan dengan takdir itu tadi yang saya sebutkan. Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui tentang takdir ini sejak dahulu lagi. Allah Subhanahu Wa Taala Allah subhanahu wa ta'ala yang menentukan tentang segala sesuatu yang terjadi pada waktu-waktunya. Allah subhanahu wa ta'ala menentukan bila bagaimana keadaannya Allah subhanahu wa ta'ala tahu semuanya. Tetapi isu ini ataupun ke, kepercayaan ini, pegangan ini diingkari oleh satu kaum yang diketuai oleh Ma'bad Al-Juhani ini yang kita panggil mereka ini sebagai kaum yang mengingkari takdir iaitu qadariyah Imam An-Nawawi di dalam perenggannya yang berikut dia menjelaskan kepada kita namun kaum qadariyah mengingkari hal tersebut kaum qadariyah mereka mengingkari apa yang baru kita bincangkan itu tadi berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala menentukan perihal takdir kita tentang waktunya bagaimana sifat sesuatu perkara itu terjadi tentang pengetahuan Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan hal-hal yang telah terjadi, akan terjadi, sedang terjadi, semuanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Tetapi kaum ini mereka mengingkarinya. Kaum ini mereka tidak percaya tentang hal itu. Yang mana mereka katakan ya di sini mereka beranggapan bahawa Allah taala tidak mentakdirkannya. Wa yazbillah ini kita belajar ya, kita belajar tentang pendapat ini. Namun untuk kita berpegang dengan pendapat ini, jangan jangan kita sesekali ya terpengaruh dengan pendapat-pendapat yang begini. Jadi kaum qadariyah ini okey. Dia mereka ini beranggapan bahawa Allah Taala tidak mentakdirkan apa-apa yang terjadi ini dan Allah tidak pernah mengetahuinya. Mak dia menafikan sifat Allah kan di sini kita tahu Allah itu dia maha mengetahui tapi kalau kita kata Allah tidak pernah mengetahui bermakna kita menafikan sifat Allah yang maha mengetahui itu tadi. ini bahayanya kan pandangan yang begini. Kemudian disebut makna pandangan ini pandangan yang bermasalah eh. Disebutkan bahawa uh, dia kata dan sesungguhnya segala sesuatu adalah uh, musta'nafal musta, nafal, musta ilm iaitu Allah dapat mengetahuinya hanya setelah sesuatu itu terjadi. Ha, jadi pendapat mereka ini mereka kata apa? Allah tak tahu tentang takdir. Allah tak tahu pun tentang segala sesuatu. Allah kalau Allah tahu, okey kalau Allah tahu pun setelah perkara itu terjadi baru Allah tahu. Ah ha, ni pendapat mereka. Ah ha, ni ni jangan ya pendapat ni bahayalah pendapat yang bermasalah. Kita tak boleh ya berpegang dengan pendapat yang bermasalah sedemikian. Jadi Imam An-Nawawi pun dia jelaskan di sini dia kata apa? Sungguh mereka telah berdusta atas nama Allah. Jadi kaum ini yang mengikari takdir itu tadi, mereka benar-benar telah berdusta atas nama Allah. Mereka berbicara ataupun mereka bercakap, mereka membincangkan tentang sesuatu berkenaan Allah tanpa ilmu dan itu yang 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 dan apa yang mereka bincangkan tersebut dilihat sebagai satu bentuk pendustaan ke atas nama Allah tentang Allah kerana Allah Subhanahu wa taala bukan begitu sifatnya selama ini ya kita beriman bahawa Allah itu maha mengetahui Allah yang menetapkan berkenaan dengan takdir Allah tahu segala sesuatu sama ada yang telah berlalu yang akan berlaku yang sedang berlaku sehingga sesuatu yang berlaku dalam batu pun Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui tidak ada perkara yang di luar pengetahuan Allah Subhanahu wa taala itu yang kita imani selama ini tapi datang-datang pula tiba-tiba puak ini dia kata sedemikian Bermasalah ya Pandangan dia itu Sebab itu Imam An-Nawi kata apa Ini adalah bentuk pendustaan Atas nama Allah Yang mana dia kata Perkataan-perkataan mereka Adalah perkataan yang batil Perkataan yang tidak benar Perkataan yang salah itu Pendapat mereka ini adalah pendapat yang salah Pendapat yang batil Yang tidak boleh kita terima Yang menyelesihi Ahlu Haq itu tadi okey kelompok tersebut dinamakan qadariyah dikarenakan mereka mengingkari takdir jadi dikatakan bahawa mereka ini digelar di kalangan para ulama kita ini uh, mereka merupakan golongan qadariyah kerana apa mereka ini adalah orang yang menolak uh, mengingkari berkenaan dengan takdir itu dan hal ini juga telah banyak dibincangkan di kalangan para ulama kita contohnya Imam An-Nawawi mengemukakan kepada kita tentang uh, para penulis kita al-maqalat dari kalangan uh, pakar yang um, membincangkan berkenaan dengan akidah Tialab di sini maksudnya akidah ya teologi muslim maksudnya akidah muslim yang mana mereka berkata masa kaum qadariyah yang mengatakan pendapat yang buruk dan batil itu telah usai tetapi okey tetapi pendapat qadariyah yang mengingkari berkenaan dengan takdir itu secara total mereka kata ia sudah uh, selesai maknanya zaman yang mana mereka ini berpegang dengan pendapat bahawa tidak ada takdir Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengetahui satu apa pun berkenaan dengan takdir dah berlalu kaum qadariyah sudah tidak lagi berpegang dengan pendapat yang buruk dan batil sebagaimana yang kita sebutkan itu tadi ataupun sebagaimana yang dikemukakan oleh Ma'bad Al-Juhani. Kemudian, okay dalam kitab ini yang dikemukakan oleh Imam An-Nawawi itu tadi kan, iaitu Kitab Al-Maqalat, uh, mereka membincangkan di kalangan para ulama mereka membincangkan bahawa mereka kata, uh, tidak tersisa satu pun dari ahli kiblat yang mengikutinya namun kaum qadariyah pada zaman belakangan ini iaitu kaum qadariyah pada zaman uh, sekarang ini mereka berubah pandangan yang mana mereka mulai meyakini adanya takdir kaum qadariyah yang menolak tentang takdir okay, secara sepenuhnya itu sudah tidak ada lagi yang berpegang dengan pendapat sedemikian pendapat zaman itu sudah berlalu kemudian berubah kaum qadariyah ini mereka berubah pandangan mereka tentang takdir ini sehingga mereka meyakini tentang takdir cuma ha, cuma dia dah ubah tadi kan okay dia dah ubah tapi masalahnya ubah-ubah pun ada juga masalah pada pendapat mereka sebab itu di kalangan ulama ahlu sunnah wal jamaah mereka ni banyaklah bincang tentang Qadariyah ni kan di kalangan uh, uh, ulama' akidah kita yang membincangkan berkenaan dengan akidah, keimanan ini, mereka melihat bahawa walaupun kaum Qadariyah sudah berubah pandangan, mereka mula mempercayai berkenaan dengan takdir. Akan tetapi mereka mengatakan takdir yang baik dari Allah sedangkan takdir yang buruk bukan darinya. Dia bagikan dua pula. Kan? Dia bagikan dua. Kalau kita cuma percaya yang takdir yang baik je dari Allah, kalau dari yang buruk tak ada yang buruk ni ah dia bukan dari Allah. Maknanya bukan dia makna daripada selainnya lah daripada kita sendiri yang buat begitu kan. Ah, jadi dia mereka kalau contoh saya bagi contoh eh. Ah, kalau orang tu dia ah, dapat takdir yang baik, yang membahagiakan, ah, yang happy-happy kan ah, ni semua daripada Allah. Tapi kalau dia terkena musibah ah, ada kematian, kemalangan, jatuh, ke apa kan? Ah ni semua bukan takdir Allah ni. So dia bagi dua, jadi kita ni macam mana kita tak boleh macam tu kan? Kita, ahlu wal jamaah kita berpegang sama ada takdir itu baik ataupun takdir itu buruk. Ia semua adalah dalam pengetahuan Allah Subhanahuwataala. Allah Subhanahuwataala telah tentukan. Allah tentukan berkenaan dengan kematian. Walaupun kita lihat kematian ini sebagai satu perkara yang buruk, musibah kan musibah musibah yang um, yang menyukarkan kita. Kan mak kita meninggal contohnya Ayah kita, adik-beradik kita Ataupun kawan-kawan kita meninggal Kemalangan ke apa Kita nampak ini sebagai satu musibah Benda yang buruk Tapi kalau di kalangan Qadariyah ini Yang dah mengubah pandang pandangan mereka itu Mereka kata oh tak ini semua Allah tak tahu semua ini berlaku Kan Allah cuma tahu yang baik-baik saja Dah masalah juga Masalah juga Okey walaupun mereka tahu Mereka telah mengubah pandangan mereka Tentang takdir itu tadi Jadi di sini eh, kalau kita lihat pada uh, penerangan yang berada di muka surat kita yang berikutnya bukan muka surat di perenggan kita yang berikutnya minta maaf ya uh, Abu Muhammad bin Ibnu Qutaibah মানে Ibnu Qutaibah eh, telah meriwayatkan dalam kitabnya Gharibul Hadith dan Abu uh, Al Ma'ali Imam Al Haramain dalam kitabnya Al Irsyad fi Usuluddin bahawa sebahagian kaum Qadariyah berkata kami bukanlah kaum Qadariyah Ha, jadi ada di kalangan kaum Qadariyah yang berpegang dengan pendapat takdir yang baik dari Allah, takdir buruk bukan dari Allah. Mereka tidak mengaku bahawa mereka adalah di kalangan Qadariyah. Kan ha, mereka kata apa kami bukanlah kaum Qadariyah bahkan kalianlah kaum Qadariyah. Dia kata koranglah yang percaya pada takdir ni yang kata yang patut dipanggil sebagai Qadariyah kerana kalian meyakini akan penetapan takdir. Uh, jadi mereka kata, okay, di kalangan kaum Qadariyah ini, mereka tak mengaku diri mereka adalah kaum Qadariyah. Tapi mereka kata, kita ni yang percaya pada takdir lah sebenarnya, selayaknya disebut sebagai Qadariyah. Kerana kita yang menetapkan adanya takdir itu. Uh, so, ini per, perdebatan lah antara mereka eh, pada waktu itu. Jadi, Ibn Qutaibah dan Imam al haramai berkata, itulah bentuk kedustaan. Jadi, kata-kata mereka ini dilihat sebagai satu bentuk pendustaan kepalsuan dan kejahilan yang ada pada diri mereka. Iaitu kejahilan kaum Qadariyah ini. Kerana sesungguhnya ahlu haqq di kalangan ahlu sunnah wal jamaah akan menyerahkan urusan-urusan mereka kepada Allah Ta'ala dan menisbahkan takdir dan amal-amal perbuatan hanya kepada Allah. Jadi ini yang kita pegang ya muslimah selama ini apa-apa yang kita buat kita akan serahkan ia kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan perkara-perkara yang dah kita usahakan kita menyerahkan maka kita bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita tahu bukan kita yang menetapkan berkenaan dengan takdir kita dah usaha begini Allah yang tentukan apa hasilnya ha, itu maksud kita menyerahkan segala sesuatu itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita dah bekerja dah sehabis usaha tapi rezekinya siapa yang tentukan Allah Subhanahu Wa Taala tentukan. Kita dah berusaha dah. Betul-betul ni all out lah orang kata. Belajar sungguh-sungguh kan untuk jadi orang yang pandai bijak eh. Tapi last-last kita fail pula dalam examination kita. So kita kata macam mana? Ah, ha, makna di situ ada berlaku perkara-perkara mungkin kekurangan yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Taala tentukan inilah takdirnya kepada kamu. So kita tidak tahu apa yang berlaku pada hasilnya. Takdirnya adalah di atas maknanya dalam tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di sini sebagai Ahlu Sunnah Wal Jamaah itu Ahlu Haq, kita beriman bahawa segala sesuatu ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak boleh memilih dan kita maksud kita tak boleh kata tak, tidak boleh memilih ni maksud saya lah. Kita tak boleh kata kalau yang baik je tu semua daripada Allah lah. Apa-apa yang terjadi yang bagus-bagus ni semua tu ah, ni semua daripada Allah. Eh kalau yang tak yang buruk-buruk ni ah, Memang memanglah ni semua Allah tak tahu semua ni berlaku. Tidak. Allah tahu sama ada perkara itu baik ataupun buruk yang akan berlaku pada diri kita. Okey Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui Maha Maha, maha mengetahui adakah uh, sama ada perkara itu ia bagus ataupun tidak untuk diri kita. Jadi di sini, okay, Imam Ibn Qutaibah dan Imam Al-Haramain itu tadi, mereka kata, kita ini menisbahkan takdir dan amal-amal perbuatan hanya kepada Allah. Sedangkan orang-orang yang jahil itu menisbahkan takdir itu pada diri mereka sendiri. Padahal orang yang mengakui sesuatu pada dirinya dan menisbahkannya kepadanya dia lebih pantas untuk nisbahkan kepadanya daripada orang yang meyakininya untuk yang lain dan menafikannya dari dirinya. Maknanya kita tak seharusnya meletakkan isu takbir itu kita sandarkan pada diri kita. Ini kalau ia berlaku begitu, ia inilah yang menyebabkan kita akan jadi orang yang kecewa, orang yang berputus asa, orang yang tidak boleh menerima takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jika begitu keadaannya. Bila berlaku perkara-perkara yang di luar jangkaan kita, kita akan menafikan kita kata, kena, kenapa benda ni berlaku? Saya tak boleh terima tau. Kenapa Allah takdirkan begini? Ah ha, kita, kita, kalau orang yang mengingkari berkenaan dengan hal itu, dia akan terus-terusan menyalahkan diri dia sendiri. Akan terus-terusan dia tidak boleh menerima keadaan itu. Yelah aku yang salah, aku tak sepatutnya gini, aku gini. Tapi bila seseorang dia beriman berkenaan dengan takdir, dia sedih bagaimana sekalipun, dia susah untuk terima dan dia tahu memang itu adalah kesilapan diri dia, akhirnya dia akan berbalik kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga. Dia akan meyakini bahawa ini adalah takdir Allah untuk mengajar saya supaya memperbaiki keadaan-keadaan itu tadi kepada keadaan yang lebih baik. Ini yang kita lakukan sebagai seseorang yang beriman berkenaan dengan takdir. Tapi kalau orang tu dia tak percaya berkenaan dengan takdir, dia akan terus-terusan menyalahkan diri dia sendiri, menyalahkan orang lain, tidak boleh menerima apa yang berlaku, akhirnya berlakulah ini yang kita kata berlakulah a putusnya silaturahim antara manusia dengan manusia yang mana dia tak boleh terima. Sampai bila-bila dia akan salahkan seseorang, sampai bila-bila dia tidak boleh menerima keadaan itu sehingga dia merasakan bahawa hal ini tidak seharusnya berlaku. Tetapi kita jangan lupa apa-apa yang berlaku sebenarnya itu adalah di atas takdir Allah Subhanahu Wa Taala atas menetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita kata ia berlaku adalah kerana perkara yang salah, tetapi kenapa ia berlaku? Kita buat benda tu. Yes, benda tu salah. Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan ia ia terus berlaku. Kita seharusnya dalam keadaan ini kita menyesal. Ya kita menjadi seorang muslimah yang menyesal, kenapa saya buat sedemikian. Dan Allah Subhanahuwataala takdirkan ia benar-benar berlaku. Bila kita menyesal, kita bertaubat kepada Allah Subhanahuwataala, akhirnya kita akan menjadi seseorang yang lebih baik daripada semalam. Itu sebenarnya yang Allah Subhanahuwataala inginkan daripada diri kita ini berkenaan dengan takdir itu. Bukan menyalahkan sana menyalahkan sini yang akhirnya kita jadi orang yang tidak keruan dengan apa yang berlaku dalam hidup kita di atas sesuatu musibah contohnya atas satu perkara yang menyebabkan kita rasa disappointed kita rasa kecewa yang akhirnya itulah juga saya kata ya kalau itulah berlaku kita akan mula menggunakan cara-cara yang salah untuk memusnahkan kehidupan orang lain pula ini masalahnya bila kita tidak percaya berkenaan dengan takdir itu sebab itu di sini dijelaskan kepada kita Imam al haramain tu tadi dia datangkan kepada kita berkenaan dengan sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai satu peringatan untuk diri kita okey berkenaan dengan pandangan qadariyah ini Ini masya-Allah tabarakallah ya, subhanallah kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak uh, Nabi tidak berdepan dengan kaum qadariyah ini tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah menyebutkan tentang kemunculan kaum ini dalam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada sebutkan dengan satu perkataan ataupun satu istilah Nabi sebut dengan jelas al-qadariyah. Ini hadis yang dibawakan oleh Imam al haramain yang dinukir oleh Imam An-Nawawi dalam kitabnya ini. Pada perenggan berikutnya dia kata apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, qaum qadariyah al qadariyah majusul hazil ummah kaum qadariyah adalah majusi umat ini hadis riwayat abu daud status hadisnya adalah hasan imam al haramain menjelaskan bahawa baginda menyerupakan mereka ini dengan kaum majusi kenapa nabi menyamakan kaum qadariyah yang tidak menerima takdir ataupun dia, dia cuma beriman bahawa hanya takdir yang baik itu saja yang Allah tahu takdir buruk tu Allah tak tahu kan kena mereka ini kenapa nabi kata mereka ini sebagai majus majusi kerana pertama mereka memilih perkara baik dan buruk mengenai hukum kehendak Allah mereka pilih yang baik-baik saja yang Allah tahu yang tak baik ini bukan Allah tak tahu tentang tu bukan daripada Allah. Maknanya Allah tak tahu tentang hal itu. Ini adalah sebagaimana kaum majusi. Okay. Mereka inilah kaum yang menyembah api, menyembah cahaya. Mereka kalau ada perkara-perkara yang berlaku tentang perkara yang baik, mereka akan paling paling kan makna mereka akan sandarkan ia kepada Yazdan ni Tuhan nama-nama Tuhan mereka lah ya. Mereka palingkan ia kepada Yazdan iaitu Tuhan mereka yang baik. Tapi kalau ada perkara yang buruk, mereka akan palingkan, maknanya mereka akan serahkan kepada Rahman, Tuhan mereka lah di sini. Jadi kalau Qadariyah itu tadi, benda yang baik, ini daripada Allah dia katakan. Tapi kalau buruk, ini bukan daripada Allah. Allah tak tahu pun benda yang buruk ni berlaku. Bukankah ia sama sebagaimana apa yang dilakukan oleh Majus itu tadi? yang Nabi sebutkan maju suhazil umma iaitu sebagaimana penyembah api ini dijelaskan kepada kita lagi di situ okey bahawa hadis tersebut benar-benar nyata dihususkan untuk kaum qadariyah itulah perkataan Imam Al-Haramain dan Imam Ibn Qutaibah jadi Imam An-Nawawi dia menukil eh, pendapat Imam Al-Haram dan Imam Ibn Qutaibah ini dalam kitab kedua mereka. Lalu dia jelaskan bahawa kedua-duanya mengatakan bahawa hadis ini benar-benar Nabi SAW uh, khususkan ataupun Nabi SAW ingin sebutkan berkenaan dengan Qadariyah itu tadi. Okey, seterusnya hadis kaum Qadariyah adalah majusi umat ini diriwayatkan oleh Abu Hazim dari Ibn Umar uh, radhiyallahu anhuma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditakhrij oleh Abu Daud dalam kitab Sunannya dan Al Hakim Abu Abdullah dalam kitab Al Mustadrak ala As Sahihain dan dia berkata sahih menurut pensyarat pensyaratan As shaykhani iaitu Imam Al Bukhari dan Imam Muslim jika pendengaran Abu Hazim dari Ibnu Umar adalah sah maknanya perenggan ini dijelaskan kepada kita berkenaan dengan uh, takhrij untuk hadis ini hadis ni dapat daripada mana, status hukumnya bagaimana, kan sebagaimana juga yang telah saya sebutkan di dalam slide ini ya eh, berkenaan dengan hadis itu. Jadi janganlah pula tiba-tiba nanti tanya, Wah oh, hadis ni sahih ke tidak? Tiba-tiba letak Al-Qadariya Majusul Ummah. Tak tahu orang buat-buat hadis ni. Tak. Hadis ini jelas. Ia adalah ucapan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana tadi saya katalah, Masya Allah eh, Nabi tidak berhadapan dengan isu ini tapi Nabi sudah sebutkan bahawa dalam kelangan umat Nabi nanti akan ada ha, orang yang dipanggil sebagai Qadariyah yang mana mereka itu diumpamakan seperti majus, majusi. Ha, orang yang menyembah api itu tadi. Okey baik seterusnya. Kita lihat ya pendapat Imam Al-Khattabi di perenggan yang berikutnya berkenaan dengan isu ini ataupun kaum Qadariyah. Ha, eh, maaf berkenaan dengan hadis ini yang mana pendapat Imam Al-Khattabi rahimahullah Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan mereka seperti orang Majusi. Okey, kerana apa? Disebutkan di sini kerana kepercayaan pada dua sumber. iaitu mereka percaya cahaya dan kegelapan. Kebaikan dari ciptaan cahaya, keburukan dari ciptaan kegelapan. Ha ini juga antara antara uh, akidah uh, kaum majusi iaitu kepercayaan mereka mereka percaya kalau perkara-perkara yang baik ini adalah ciptaan daripada cahaya jika perkara-perkara buruk yang berlaku ini adalah hasil ataupun ciptaan daripada kegelapan sama dengan qadariyah ni imam al khattabi kata apa eh? di situ sama sebagaimana qadariyah yang mana mereka ini menyebahkan kebaikan kepada Allah Subhanahu wa taala keburukan kepada selain Allah. Sedangkan, okay, kita ini percaya, sila lihat ya Muslimah muka surat 376 okay, di perenggan yang atas itu. Uh, sama halnya dengan kaum Qadariyah tu tadi kan, mereka menisbahkan kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan keburukan uh, kepada selainnya. Padahal, okay, Imam Al-Khattabi, dia nak jelaskan kepada kita, padahal Allah Ta'ala adalah pencipta seluruh kebaikan dan keburukan. Kita ni beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang ciptakan semua, tidak kira sama ada yang baik maupun yang buruk. Saya tanya di sini, iblis jahat ke baik? Syaitan tu buruk ke ah uh, buruk ke tidak? Kita semua tahu kan, iblis tu buruk. Syaitan pun buruk, jahat ni dua-dua ni. Tapi yang menciptakan adalah Allah bukan? Takkan kita nak kata, eh iblis dengan syaitan ni tak baik tau. Kita tak boleh kata Allah ciptakan. Ha, nampak? Nampak ya? Contoh yang saya berikan. Maknanya di sini kita, kita beriman, kita yakin Allah yang ciptakan iblis. Allah ciptakan syaitan. Allah ciptakan yang tak baik, tak baik daripada mereka kita belajar tentang hal itu kita baca al-Quran dalam al-Quran menjelaskan tentang penciptaan mereka ini Allah ciptakan jin ada jin yang jahat kan ada jin yang fasik ada jin yang muslim kita lihat tapi adakah kita nak kata oh jin yang muslim, jin yang fasik ni Allah tak ciptakan takkan kita nak kata gitu nampak tak bertentangan sangat pendapat ini kalau kita nak kata yang baik saja Allah cipta yang buruk Allah tak cipta tak bolehlah Bermasalah tu kan pandangan yang sedemikian Padahal kita tahu Jin, syaitan, iblis Semua Allah ciptakan Allah ciptakan semua perkara-perkara buruk ini Kita tak boleh kata Oh tak ni semua cipta sendiri ni jadi sendiri ni Tak boleh kata begitu Kalau begitulah pendapat kita bermakna Sama dah nanti kan Macam majusi ni Kerana di kalangan majusi itu mereka percaya bahawa Yang baik-baik ini daripada ciptaan cahaya kalau yang buruk-buruk itu adalah ciptaan daripada kegelapan. Sama. Qadariyah tu tadi kata. Kalau yang baik-baik ini semua daripada Allah. Tapi kalau yang buruk-buruk tu tak. Bukan daripada Allah. Allah tak tahu pun benda-benda yang buruk ini. Habis kalau gitu jin dengan iblis ni Allah tak tahulah. <laughs> Sedangkan jin dengan iblis ni Allah ciptakan. Ini yang Imam Al-Khattabi nak kita fikirkan berkenaan dengan pendapat kaum Qadariyah itu tadi. Sedangkan tidak ada yang terjadi di dunia ini melainkan dengan kehendak Allah sama ada ia baik ataupun buruk. Allah ciptakan semua yang baik dan yang buruk ini. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang terjadi. Semuanya berlaku ialah atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di sini Imam Al-Khattabi dikatakan, apa eh? Kita lagi di sini. Jadi, kedua-duanya harus disebahkan kepada Allah dan ini disebahkan kepada orang-orang yang melakukannya sebagai bentuk amal perbuatan dan usahanya. Okey? Jadi kita buat perkara yang jahat, yes kita ni pada diri kita. Kemudian kenapa ia berlaku? Atas takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi jangan lupa, eh jangan salahkan takdir pula kan nanti kita kata oh ni semua Allah yang tentukan. Tidak juga. Kita yang buat dulu tu. Kita buat dulu, okay? kemudian ia berlaku Allah takdirkan itulah berlaku. Ha, dia demikian. Tapi adakah kita nak salahkan takdir Allah sebab itu ia berlaku? Tidak. Allah memang tahu dah kita nak buat benda tu. Tapi kita yang usahakan, kita yang amalkan menyebabkan ia terjadi. Namun kalau kita tidak lakukan, adakah ia terjadi? Tidak. Ia takkan terjadi pun. Tapi adakah Allah tahu? Yes, Allah tahu. Sama ada kita nak buat ataupun tidak perkara itu. Namun ia berada pada pengamalan kita. Apa yang kita nak buat? Kalau kita buat, itu yang menyebabkan ia jadi. Tapi kalau kita tak buat, ia tak jadilah. Bila ia jadi, kita panggil itulah takdir Allah. Jadi ataupun tidak, ia adalah takdir Allah Subhanahu SWT. Tapi siapa yang usahakan, kita yang usahakan. Ha, jadi sedemikian. Okey, baik. Seterusnya. Imam Al-Khattabi berkata, kebanyakan manusia mengira bahawa makna qadar dan qadar adalah bentuk pemaksaan Allah Ta'ala. Jadi ada di kalangan kita ini, bila kita kata berkenaan dengan qadar dan qadar, kan? Bila kita kata apa? Oh ni, semua Allah paksa kita lah, kalau gitu. Kan maknanya Allah paksa kita terima apa yang Allah tentukan ada seorang hamba. Betulkah sedemikian? Jadi Imam Al-Khattabi kata apa sebenarnya tidak, bukan begitu keadaan dia. Apa yang berlaku ini ia sebagai informasi bahawa Allah memiliki sifat mengetahui. Untuk menyatakan kepada kita kodak dan qadar ini adalah hal yang mana membuktikan pengetahuan Allah yang maha mengetahui yang maha segala-galanya Allah telah mengetahui segala sesuatu yang akan okay, yang yang akan diusahakan dan dihasilkan oleh seseorang hamba tidak kira sama ada ia perkara yang baik ataupun perkara yang buruk jadi berkenaan dengan qada dan qadar ini ia bukan satu bentuk pemaksaan saya bagi contoh adakah Allah paksa kita ni bekerja Allah tak paksa kita bekerja kan? Kita nak kerja ke? Kita tak nak kerja ke? Itu pilihan kita. Itu pilihan kita. Allah tak kata kau kena kerja. Tak ada. Bukan begitu. Aa, Allah tak paksa kita untuk duduk belajar dalam kuliah Muslimah Sazal Sakinah ni. Ada Allah paksa? Tak. Allah tak paksa. Okay, itu pilihan kita. Nak belajar, ya silakan datang duduk dengar. Kalau tak nak belajar, tak ada masalah. Tak ada orang paksa kita. Kan? Adakah Allah paksa kita ni uh, kita kita jadi orang yang beramal ibadah? Tak ada Allah tak paksa kita. Sukati kita. Nak solat, solatlah. Tak nak solat, dipersilakan. Tapi ada uh, ada implikasinya lah, ada kesannya. Namun pelaksanaannya Allah tak paksa kita. Okey? Tapi kalau kita tak nak buat, ialah kita pilih uh, untuk kalau kita contoh, kalau kita tak nak solat, maknanya kita pilih untuk dapat dosa. Tapi adakah Allah paksa untuk kita dapat dosa tu tak? Allah tak paksa kita. Kalau kita nak solat, yes, kita pilih sesuatu yang baik. Tapi adakah Allah paksa kita untuk dapatkan yang baik itu tidak juga? Ah, ha, ini maksudnya qada dan qadar itu dia tidak Allah tak tidak satu bukan satu bentuk yang memaksa kita untuk buat apa yang perlu kita buat. Tapi Allah bagi kita pilihan. Kita nak buat mana? Allah bagi kita pilihan selama kita hidup dekat dunia ini kita nak usahakan yang bagaimana? Kita nak usahakan sesuatu yang masukkan kita dalam syurga Allah ataupun kita nak usahakan sesuatu yang masuk dalam neraka Allah. Kita yang buat tu tau muslimah. Ya Allah tak paksa kita. Allah bagi, Allah beri apa yang kita usahakan. Kalau kita usahakan untuk jadi seorang muslimah yang nak masuk dalam syurga Allah, Allah akan beri sesuai dengan usaha kita. Kalau kita buat sesuatu yang mana yang kita usahakan untuk tidak masuk dalam syurga Allah, yes, Allah bagi. Apa yang kita nak itu tadi. Namun, okay, namun kita kata, bila kita buat begini, kita buat begitu, takdirnya begitu. Ah, ha, Ini yang kita kata, takdirnya begitu. Kita buat, okay, kita kita tak nak belajar. Contoh, saya bagi masuk satu contoh lain. Eh. Sekarang ini, kita pilih untuk duduk dalam kelas saja untuk belajar, untuk dengar tentang takdir ini bermakna itulah takdirnya kalau kita pilih untuk tidak duduk itulah juga takdirnya adakah Allah tahu yes Allah tahu Allah tahu berkenaan dengan semua itu sama ada kita duduk ataupun tidak sebelum kita lahir lagi Allah dah tahu dah saya ni nak jadi apa contoh tu kan sebelum saya lahir ni sebelum saya sebelum mak abah saya lahir pun Allah dah tahu dah Sakina tu dia akan jadi apa bagaimana jalan hidup dia. Allah Subhanahu Wa Taala dah tentukan. Tapi kita sebenarnya yang pilih tu kan. Aku nak jadi ustazah ke tidak? <laughs> aku nak jadi ustazah ke tidak? Allah Subhanahu Wa Taala Allah, Allah Subhanahu Wa Taala tahu itulah yang kita pilih. Tapi kalau kita tidak mahu memilih untuk jadi ustazah contohnya, saya tak nak mengajarlah. Kan walaupun saya ada ilmu, Wah, apa, apa mengajar penat ni mengajar. Ya Allah. Hai, siapa nak hilang-hilang suara mengajar. Buat research mengajar ni pasal kodak dan Qadar ni. Ya Allah. Hai, uh, pening kepala kita nak nak fahamkan orang ni berkenaan dengan kodak dan Qadar ni. Nak fahamkan kodar tu macam mana. Ahlus sunnah wal jamaah macam mana. Apa pendapat Imam Al-Khattabi ni penat ni. Pening kepala kita. Kita pun penat. Nak buat, nak baca betul-betul ni nak bagi orang faham. Nak bagi contoh-contoh yang buat orang faham. Kita pun penat ni. So, saya tak memilih untuk tidak mahu. Okay, saya memilih untuk tidak mahu melakukan semikian. Maka itulah takdirnya. Allah tahu, yes Allah tahu. Allah tahu usakin oh, dia dia memang tak nak pilih semikian. Tapi kalau saya pilih, kalau saya pilih untuk jadi ustazah, Allah tahu, ya yeah, Allah tahu juga keadaannya. Yang penting di sinilah, ia yeah, atas dasar usaha kita itu bagaimana. Allah tak paksa kita tentang kadar dan qadar itu. Allah tahu. Okey, Allah tahu. Allah dah tetapkan bagaimana. Tapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tak paksa kita kita yang buat kita yang pilih bagaimana keadaannya cuma kan cuma satu yang perlu kita yakin kalau itu yang Allah takdirkan kita pusing macam mana pun itulah yang akan kita dapat <laughs> ha kan kita pusing macam mana pun itulah yang akan kita dapat kalau kita awalnya memang kita tak nak belajar kita elak sana, elak sini, kita nak corner sana, corner sini. Tapi kalau itulah yang Allah takdirkan, memang belajarlah kita. Ha, begitu keadaannya. Sebab itu, di sini Imam Al-Khattabi tadi kata apa? Ia bukan sebagai satu bentuk pemaksaan. Tetapi sebagai satu informasi kepada kita bahawa Allah memiliki sifat yang maha mengetahui. Iaitu Allah itu memiliki ilmu yang tidak dimiliki oleh makhluknya. Allah ciptakan kita walaupun kita kata kita ni bijak bijak bistarilah katakan tapi Allah itu maha ha, maha berilmu maha segala-galanya maha bijak sana daripada kita tidak ada yang boleh challenge tak ada yang boleh menandingi kebijaksanaan Allah Subhanahu Wa Taala sebab apa senang je kita kata gini Allah tu dia tahu apa perkara yang baik dan buruk tentang diri kita sama ada yang akan berlaku, yang telah berlaku, yang sedang berlaku. Allah itu Maha mengetahui. Sebab itu di sini dijelaskan kepada kita bahawa uh, mana tadi? Dah data dah saya mana tadi? Uh, sebab itu dia kata al-qadar adalah untuk sesuatu yang telah diusahakan oleh seseorang. Al-qada pada dasarnya adalah dalam penciptaan seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, maksud gini. Al-qadar kita kata qada dan qadar kan? Qadar ini adalah nama untuk sesuatu yang kita usahakan. Kita usahakan itu yang menyebabkan ia menjadi qada. Okey, kita usahakan untuk duduk dalam kelas ini kita panggil sebagai qadar. Bila dah jadi itu kita panggil ia sebagai qada qada dan qadar ha, begitu qadar ialah kita usahakan sebagai seseorang hamba kita usahakan untuk ini berlaku bila kita dah usahakan dan ia berlaku itulah qadanya ha, itulah takdirnya itulah yang berlaku dalam hidup kita qada dan qadar sebab itu ia ada usaha kita sebagai hamba Allah yang akhirnya bila ia berlaku itulah kita iman inilah berlaku inilah takdir Allah kita tak boleh untuk elak sebagaimana qada yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tentukan dalam kehidupan kita. Okay? dan kemudian dijelaskan kepada kita di bawah itu dengan banyak dalil-dalil qat'i yang lain daripada al-Quran dan as-Sunnah, ijma' para sahabat dan kalangan kaum salaf serta khalaf yang saling menguatkan akan penetapan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ya para ulama telah menguatkan telah banyak menyusun kitab-kitab tentang hal tersebut berkenaan dengan qadar dan qadar ini usaha kita kemudian Allah tetapkan itulah yang menjadi takdirnya ia telah dibincangkan di kalangan para ulama kita ramai di kalangan para ulama kita yang telah membincangkan tentang isu ini mereka telah bukukan mereka dah buat rencana artikel mereka buat kitab-kitab yang membincangkan tentang isu ini untuk memberikan kefahaman kepada kita supaya kita tidak terjebak pada pemikiran yang cuba dibawa oleh kaum qadariyah itu tadi baik dan buruk semua itu adalah atas ciptaan adalah semua itu adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan baik dan buruk itu adalah apa yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita kata kita yang usahakan pada awalnya tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan begitu begitulah jadi ia ini yang kita panggil sebagai kun fayakun kalau jadi maka jadilah ia sedemikian ia tidak kira sama ada ia baik ataupun ia adalah perkara yang buruk Maka sebab itu dia datangkan kepada kita eh, di perenggan yang berikutnya itu tadi kan selepas firman Allah berkenaan dengan surah Fusilat ayat yang ke-12 yang, ke saya tak baca tu kan dalam kitab kita di sini Dia uh, dijelaskan kepada kita berkenaan dengan di kalangan para ulama yang telah menyusun kitab-kitab di kalangan para ulama yang telah membincangkan berkenaan dengan isu ini. Okey seterusnya di situ kita ada perkataan ya. Eh, kita ada perkataan fawuf fi qalana Abdullah ibn Umar. Yang tadi, sekarang kita dah masuk uh, perbincangan yang lain. Tadi kita bincang tentang isu yang dibawa oleh uh, oleh siapa tadi? Oleh Yahya Ibn Ya'mar dan juga temannya Humaid. Oleh temannya Humaid Eh, di situ. Uh, sekarang kita masuk kepada perbincangan yang lain. Okey, perbincangan yang mana perkataan yang lain dalam hadis kita. Fawfiqalana Abdullah ibn Omar. Dan tadi kan kita dah jelaskan mereka berdua ini pergi menunaikan umrah ataupun haji untuk bertemu dengan para sahabat bagi me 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 membincangkan tentang isu ini. Iaitu Ma'bad Al-Juhani di Basrah, dia keluarkan satu ideologi yang uh, tidak mempercayai takdir. Jadi dia kata fawfiqalana Abdullah ibn Umar. Kebetulan kami bertemu dengan Abdullah ibn Umar bin Al-Khattab. Fawfiqa yakni bermaksud dengan mendamakan huruf waw dan mengkasrahkan serta mentasydidkan huruf fa. Maka di situ penulis kita At-Tahrir berkata maknanya adalah tiba-tiba kami bertepatan dengan Abdullah ibn Umar. Jadi pada waktu tu tiba-tiba ketika kami menunaikan umrah ataupun haji itu kami bertemu dengan Umar dengan anak Abdul dengan anak kepada Umar iaitu Abdullah ibn Umar. Okey, terus ya lihat muka surat 377. Kita ambil ini sebagai perbincangan kita yang terakhir untuk pagi ini. Kita ada perkataan muka surat 377 perenggan yang kedua kita ada satu perkataan fakta naftuhu ana wasahibi jadi bila Yahya ibn Ya'mar dan temannya yang bernama Humaid ini mereka datang dengan niat okey antara niat mereka menunaikan haji dan umrah tu untuk bertemu dengan salah seorang di kalangan sahabat Nabi untuk mengemukakan tentang isu takdir yang berlaku di Basra itu. Jadi mereka kebetulan tadi Okay, dalam uh, muka surat yang sebelum tadi kan, Fawfiqalana Abdullah ibn Umar. Dan kebetulan pada waktu itu kami bertemu dengan sahabat Nabi yang bernama Abdullah ibn Umar. Iaitu anak kepada Umar ibn Khattab. So, seterusnya apa yang berlaku? Dia kata, Faktanaftuhu ana wa Lalu aku dan temanku Humaid mengapitnya. Jadi bila kita nampak Abdullah ibn Umar tu, eh Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar tu kan. Cepat, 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 cepat. Kita nampak Abdullah ibn Umar ini, kami berdua pun terus mengapitnya. Maksudnya kita himpit dia. Supaya tak terlepas. itu ah, maksudnya. Supaya Abdullah ibn Umar ni dia ah, tak terlepas lah. Takut dia jalan cepat. Apa kan? Nanti kan kita boleh terlepas dia. Ya? Alamak, tak sempat pula kita nak tanya pada dia. Jadi maksud perkataan fakta ana wa sahibihi lalu aku dan temanku Humaid mengapitnya ialah kami berada di kedua sisinya. Okey, kami berada di kedua sisinya. Maknanya Abdullah ibn Umar dekat tengah-tengah, mereka berada di kedua sisinya. Lalu dia menjelaskannya seraya berkata, jadi dalam situasi ini Yahya ibn uh, Ya'mar ini dia pun jelaskan bagaimana situasinya. Seorang dari kami berada di sebelah kanannya, sedang yang lain di sebelah kirinya. Jadi, kita berada di kanan kiri dia, kita himpit dia, tu kan maknanya kita berada dekat kanan kiri ni supaya kita dapat tanya kepada Abdullah ibn Umar itu tadi. Baik, pada kes ini, kalau rujuk ya pada perenggan yang berikutnya di bawah ini, perenggan yang ketiga ya di muka surat 377, pada kes ini terdapat penjelasan tentang tata krama. Tata krama ni maksudnya lah adab. Okey, adab berjalan dalam perjalanan bersama orang mulia di antara mereka. Okay, so bila Yahya ibn Ya'mar, dia ceritakan kepada kita bagaimana situasi dia jumpa dengan Abdullah ibn Omar. Abdullah ibn Omar anak kepada Umar ibn al-Khattab di kalangan sahabat Nabi yang banyak beriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hidup sezaman dengan Nabi. Yang melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdullah ibn Omar ini dilihat sebagai seorang insan yang mulia di sisi mereka. Maka sebab itu, okey, dalam penceritaan ini disebutkan kepada kita bagaimana Yahya ibn Ya'mar dan Humayr itu ketika mereka nampak sahabat ini yang begitu mulia, mereka nak berbual dengan dia, apa yang mereka buat? Mereka mengapitnya, maksudnya kanan dan kiri. Bukan, perasaan perasan tak kadang-kadang, kadang-kadang kalau kita berbual dengan guru ni kan, kalau sambil berjalan eh. ini situasi sambil berjalan ya, eh. sambil berjalan kita nak kejar guru kita tu kan, kita depan dia. Okay, kita berada depan dia. Sambil berjalan, sambil berbual, kita berbual tu, kita berada kat depan guru tu kan sebab kita nak stopkan guru tu supaya jangan dia aa, tinggalkan kita. Kita nak paksa lah kadang-kadang macam tu. Sosinya. Kita nak tanya soalan lah dengan suara-suara kina. Kita nak paksa dia. Sebelum dia jalan sebab saya jalan cepat. Ramai orang cakap saya jalan cepat. So betul. Bila kita jalan ni, Nanti mungkin ada orang Dia jalan Dia jalan lebih depan daripada kita Terus dia stopkan kita kat situ kan Sambil jalan tu sambil berbual Walaupun saya tengah jalan ni Dia berbual lagi Berbual lagi Dan dia berada depan kita Tapi di sini Yahya Ibn Ya'mar Dia ajar Maknanya dia tunjukkan kepada kita Bagaimana adab Kalau kita ni nak tanya dengan guru Yang sedang pada waktu tu sedang berjalan Dan kita tak nak guru tu terlepas Daripada kita ini Kita duduk kanan dan kiri dia. Kita jalan bersebelahan dia maksudnya. Bukan uh, bukan melebihi guru tu tadi. Sebab itu di sini Imam An-Nawawi dia kata ini adalah penjelasan tentang adab berjalan bersama orang mulia di antara mereka. Mengapit dan mengelilingi. Iaitu berada di kanan kiri. Mengapit tu kan berada di kanan kiri. Kalau lebih daripada dua orang, dia mengelilingi. Okay? Ah, uh, bukan bukan orang kata, betul-betul oh, nak stop kan sampai pegang tangan jongong, tanya-tanya gitu kan. Saya pernah juga jumpa orang yang begitu. Dia betul-betul nak tanya dengan saya, sampai kan dia pegang tangan saya, dia, dia betul depan saya ni kan, dia cakap, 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 tak stop, tak stop, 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 saya kita jadi stres. Okay, saya jadi stres. Saya kata macam, saya tak sukalah ya. Uh, tapi saya tak sebutlah macam itu keadaannya. Tapi saya tak suka bila ia berlaku. Dan kerana kita walaupun kita nak bertanya sesuatu dengan guru kita dan walaupun saya dalam keadaan yang memang urgent dan saya kadang-kadang betul nak balik cepat kan kita tak boleh paksa guru kita untuk stay dengan kita. Dengar apa yang kita nak cakap. Okay, so ini adab yang perlu kita jaga. Sebagaimana Yahya ibn Ya'mar dan Humair ini tadi. Mereka memang urgent tau nak tanya ni. Dan mereka tak nak lepaskan Abdullah Ibn Umar tadi. Tapi kita tengok macam mana cara dia. Uh, okay. Mereka, kanan dan kiri dalam keadaan yang sambil berjalan sambil berbual itu, tenang situasinya. Bukan dalam keadaan yang memaksa Abdullah Ibn Umar kita nak tanya, macam mana ya? gini ya? susah tau, orang pandangan gini kan. Kadang-kadang kita macam tu. Jadi ingat ya Muslimah, ini adab dengan guru ataupun orang yang lebih ah ha, lebih mulia daripada kita lebih mulia maksudnya kebiasaan kita kata guru orang tua ah ha, kan ha, orang tua orang yang lebih senior daripada kita yang kita anggap macam pangkat mak kita bapak kita kan kita tak boleh bila kita berbual dengan mereka ini cara kita adab kita berjalan dengan mereka pun dia ada ya jangan dengan cara memaksa sampai pegang tangan tahan gitu sekali kan sampai sampai betul-betul berhadapan ni kan jangan jalan lah ha, macam tu kan macam kita kalau ini Saza ini dia dia kat depan ni kan jangan jalan lagi jangan jalan ah, ha, dia di depan kita kita jalan pun dia jalan juga begitu kan ah, ha, so ini salah jadi cara di sini kita nampak ya saya guna tiga jari saya ini minta maaf kalau salah tapi ke, kalau kalau macam mana semua ini kita guna jari di sini Abdullah ibn Omar dekat tengah Yahya dengan Humaid kanan kiri Adakah mereka itu lebih daripada Omar, Abdullah ibn Umar? Tidak. Tapi ia seiring dan sejalan. Okey, begitu keadaan dia. Jalan bersama sambil berbual, sambil bertanya. Ini kita panggil sebagai adab. Ketika berjalan dengan orang yang lebih daripada kita dan dalam masa yang sama bila kita nak bertanya sesuatu kepada dia. Okey, baik. Itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih ya muslimah di atas perhatian yang mudah-mudahan dapat difahami ya apa yang kita bincangkan ya, sepanjang awal daripada awal pengajian tu tadi mungkin adalah yang aa, macam berasap sikit ya kepala apa ni ya Allah ya, tak faham aku dia cakap apa ya sabar ya sabar kuatkan semangatnya ya ketika belajar ini mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan lagi kekuatan berikan lagi kepada kita dengan kefahaman ya ketika kita membincangkan kitab as uh, syarah sahih muslim oleh imam an-nawawi ini. kiranya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita. minta maaf di atas masa ya yang diambil uh, kerana kita dah hampir ke jam 11.30 ya di sini But, uh, by right kita berhenti pukul 11.00 ya minta maaf pada pihak saya kerana ambil masa juga sebab nak habiskan perbincangan itu tadi ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dengan kelapangan masa, kesihatan ya terutamanya Uh, untuk kita bertemu pada minggu hadapan. Saya tutup pengajian kita pada pagi ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.